wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. InsyaAllah para jemaah sekalian, pada hari Jumaat yang mulia ini kita akan teruskan lagi membaca kitab Al-Adhkar, zikir-zikir susunan Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan kita dapat amalkanlah apa yang telah kita baca dan kita dengar, dan kita masih lagi pada zikir-zikir pagi pada jemaah sekalian. Zikir-zikir pagi, apa yang kita nak baca pada waktu pagi, apa zikir yang sepatutnya kita baca yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab bila seorang tu kata dia dia cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi orang kalau dia cintakan seorang itu, dia akan buat apa yang orang tu suruh pada jemaah sekalian. Jadi inilah yang Imam Nawawi mudahkan kita dekarang Al-Adhkar ini, zikir-zikir untuk memudahkan kita berzikir kepada Allah mengikut apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata Imam Nawawi rahimahullahu taala, kami meriwayatkan pada kitab Tirmizi daripada Thauban radhiyallahu an, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berkata di waktu petang, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, kana haqqan 'ala Allah taala ayyurdiyah. Aku redha Allah sebagai Tuhan dan Islam sebagai agama dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi, maka berhaklah dia mendapat keredaan Allah taala. Jadi para jemaah sekalian, zikir ini dibaca pagi dan petang. Petang baca, pagi pun baca. Di dalam doa ini, zikir ini, Nabi kata apa? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, kana haqqan 'ala Allah taala an yurdiyah. Maka berhaklah dia mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini salah satu daripada cara kita untuk mendapatkan keredaan Allah taala. Sebab bila seseorang tu diredai oleh Allah taala, sebab itu kita bila Ramadan tu, antara yang kita baca apa dia? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Minta keredaan, barulah Allah akan berikan kita syurga. Sebab itu ulama mengatakan bila seorang tu baca raditu billahi rabba, aku redha Allah sebagai Tuhan, terkandung di dalamnya seorang tu redha dengan segala qada qadar Allah taala. Sebab itulah redha kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Bila seorang tu redha, dia sebenarnya apa? Dia telah redha Allah sebagai Tuhan, Allah yang tentukan. Sebab itulah bila seorang itu diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab itulah bila ditimpa musibah, dikatakan bila seorang tu ditimpa musibah, berlaku pada dia beberapa keadaan. Yang pertama, sepatutnya dia sabar, dia sabar. Lepas tu dia redha, dan yang paling bagus lagi, dia boleh meningkat kepada apa? Dia boleh puji Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah bila seorang tu sabar, tak keluar daripada mulut dia macam-macam, kan? Dia tak katalah kalau buat begini tak jadi begitu, kalau buat begitu tak jadi begini. Tak ada. Keluar daripada mulut dia apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan dia boleh baca lagi pula doa Ummu Salamah. Kan Ummu Salamah bila orang sampaikan kepada dia bahawa Abu Salamah telah mati syahid dalam peperangan Uhud, dia boleh baca lagi doa, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah, berikanlah aku pahala pada musibah yang menimpa aku ini, dan gantikan aku yang lebih baik. Dan bukan setakat tu saja, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata bila Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat mencabut nyawa seorang yang sangat dikasihi oleh hamba-Nya, dikatakan dalam hadis ini, seorang tu kehilangan anak dia, Allah perintahkan untuk ambilkan nyawa anak dia. Dia sangat sayang kepada anak dia. Selepas malaikat cabut nyawa tu, Allah bertanya kepada malaikat,
Bukannya Allah tidak mengetahui, Allah Maha mengetahui. Tapi ini ulama mengatakan untuk menjadi saksi. Jadi Allah tanya kepada malaikat, apa yang berlaku kepada hamba-Ku? Kau telah cabut yang dikasihi. Malaikat kata apa? Dia telah istirja'. Istirja' tu adalah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sebab itu dalam bahasa Arab dia ada kalimah-kalimah itu. Istirja', inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hauqalah, la haula wa la quwwata illa billah. Hasbalah, hasbi Allah. Tahlil, la ilaha illallah. Tahmid, alhamdulillah. Tasbih, subhanallah. Jadi apa berlaku? Istirja', dia telah baca inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hamidaka wastarja'. Dalam hadis tu dia kata apa? Hamidaka. Dia telah puji engkau. Dia telah ucapkan alhamdulillah. Tengok, dia kena musibah, dia telah puji pula Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW menyebutkan Nabi, kalau ada perkara yang menggembirakan, Nabi kata alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Tapi kalau ada perkara yang tidak menggembirakan, Nabi akan baca apa? Alhamdulillah ala kulli hal. Ikut saya, alhamdulillah ala kulli hal. Jadi dia telah kata apa? Alhamdulillah. Ini musibah yang cukup berat, tapi dia boleh kata apa? Alhamdulillah. Lalu Allah berfirman kepada malaikat, benakanlah bagi dia sebuah mahligai di dalam syurga, dan namakan mahligai itu Baitul Hamdi, iaitu mahligai kepujian. Sebab diucapkan apa? Alhamdulillah. Sebab itulah ini anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala tentang orang yang dapat mengucapkan alhamdulillah ketika dia kehilangan orang yang dia kasihi. Jadi sebab itulah ini adalah dia redha dengan qada qadar Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia kata apa? Raditu billahi rabba. Dia terima semua. Dia redha. Raditu billahi rabba wa bil islami dina, dan Islam sebagai agama, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi. Sebab itu ulama menyebutkan sebenarnya inilah dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Taala. Kan? Allah sebagai Tuhan kita. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Allah sebagai Tuhan, Islam sebagai agama. Allah turunkan ayat ketika berada di padang Arafat itu. Ayat apa Allah turunkan? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu, dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu, dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama kamu. Allah telah redha Islam ini sebagai agama kita. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min. Orang kalau cari agama selain daripada agama Islam, tidak sekali-kali akan diterima oleh Allah Taala. Innad dina indallahil Islam. Hanya saja agama di sisi Allah Taala adalah agama Islam. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Dan kita redha juga Nabi Muhammad itu sebagai nabi kita. Sebab itulah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita baca sama-sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab itu ada ulama diingatkan kita baca dua kalimah syahadah ni betul-betul. Sebab itulah dua kalimah syahadah ini ada dalam tahiyat. Kalau orang baca tak betul, semayang dia pun tak sah. Sebab itulah ulama kata apa? Jaga betul-betul dua kalimah syahadah. Baca asyhadu, jangan asyhadu. Asyhadu alla. Sebab ada orang dia azan pun macam tu. Asyhadu alla. Asyhadu bukan asyhadu. Kita sebut sama-sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Jadi pada jemaah sekalian, kana haqqan 'ala Allah Ta'ala an yurdiya. Maka pada jemaah sekalian, maka berhaklah dia mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya ini satu nikmat bila seorang itu diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana bila kita sebut ia nama sahabat, kita kata apa? Radhiyallahu an. Allah redha dengan dia. Sebab itu Allah sebut di dalam suratul Fath, laqad radhiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta asy-syajarah. Demi sesungguhnya Allah redha akan orang-orang yang beriman ketika mereka memberikan pengakuan taat setia kepadamu wahai Muhammad di bawah naungan pokok yang berlaku di Hudaibiyah tu. Jadi Allah redha. Jadi kita nak dapat keredaan Allah Taala apa? Baca ni. Sebab itulah pagi-pagi petang jangan lupa baca ni. Para jemaah ikut saya. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Dalam isnadnya ada Sa'id Al-Mirzaban, Abu Sa'ad Al-Baqqal Al-Kufi, sahih Huzaifah bin Al-Yaman, dan dia adalah dhaif dengan kesepakatan para hafiz. Tetapi Tirmizi mengatakan ini adalah hadis hasan sahih gharib dari wajah ini, barangkali padanya sahih dari jalan yang lain. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Abu Daud dan Nasa'i dengan isnad yang bagus dari seorang yang pernah memberikan khidmatnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menganggap hadis ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dengan lafaznya yang sama. Maka dengan itu sabitlah asal hadis ini, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Al-Hafidh Abu Abdillah dalam kitab Al-Mustadrak ala Sahihain dan berkata hadis ini sahih isnadnya. Dan tersebut dalam riwayat Abu Daud dan selainnya, wa bi Muhammadin rasulan. Pada riwayat Tirmizi nabiyan. Oleh itu dianjurkan supaya disatukan keduanya dengan berkata nabi yang wa rasula. Jika dia memilih salah satu pun sudah mencukupi kerana bertepatan dengan bunyi hadis. Jadi disuruh kita himpunkan dua-dua, nabi yang wa rasula. Para jemaah ikut saya. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Para jemaah sekalian, ada hadis dalam riwayat yang lain, ni antara kita nak mendapatkan keredaan Allah Taala. Antaranya juga kita boleh mendapat keredaan Allah Taala bila makan dan minum. Bila seorang tu makan dan minum, dia mengucapkan apa? Alhamdulillah. Allah akan redha pada dia. Jadi sebab itulah ini antara amalan yang ada dalam hadis Nabi, kalau kita buat boleh mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Minum air, bismillah, alhamdulillah. Jadi ini antara amalan yang kita buat boleh mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan kami meriwayatkan pada Sunan Nabi Daud dengan isnad yang baik, tidak didhaifkan, daripada Anas radhiyallahu an, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berkata, barang siapa berkata ketika berpagi atau berpetang, Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah alladhi la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. A'taqallahu rubu'ahu minan nar, faman qalaha marratain a'taqallahu nisfahu minan nar, wa man qalaha thalathan a'taqallahu thalatha arba'i, fa in qalaha arba'an a'taqahu Allah Ta'ala minan nar. Ya Allah, ya Tuhanku, sungguhnya aku berpagi ini dengan menyaksikan Engkau dan menyaksikan para pemikul arasy-Mu dan para malaikat-Mu serta bersekalian makhluk-Mu, bahawa sesungguhnya Engkaulah sebenar-benarnya Tuhan, tiada Tuhan melainkan Engkau, dan menyaksikan bahawa sesungguhnya Muhammad itu adalah hamba-Mu dan Rasul-Mu. Barang siapa mengatakan sekali
nescaya Allah akan memerdekakan seperempat dirinya daripada api neraka. Barang siapa mengatakan 2 kali, nescaya Allah akan memerdekakan separuh dirinya dari api neraka. Barang siapa mengatakan 3 kali, nescaya Allah akan memerdekakan 3/4 dirinya daripada api neraka. Barang siapa mengatakan 4 kali, nescaya Allah akan memerdekakan dirinya semua sekali daripada api neraka. Jadi pada jemaah sekalian, ini adalah salah satu zikir daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh membebaskan seorang itu daripada api neraka. Ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang bebaskan tangan hamba, kalau dia ada hamba, dia bebaskan tangan hamba, dia merdekakan, Allah akan bebaskan tangan dia daripada api neraka. Kalau dia merdekakan hamba, Allah akan bebaskan dia daripada api neraka. Zaman ni orang tak ada hamba, tapi ada lagi amalan yang lain, kalau dia buat, Allah akan merdekakan dia daripada api neraka. Jadi dalam hadis ini kelebihan dia, siapa yang baca 4 kali, Allah akan bebaskan dia daripada api neraka. Para jemaah ikut saya. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah alladhi la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Ya Allah, sesungguhnya aku berpagi dengan menyaksikan engkau dan menyaksikan para pemikul arasy-Mu dan para malaikat-Mu. Kita minta kepada jemaah sekalian, Allah, malaikat, para pemikul arasy, malaikat beserta sekalian makhluk-Mu, bahawa sesungguhnya engkaulah sebenar-benarnya Tuhan, tiada Tuhan melainkan engkau, dan menyaksikan bahawa sesungguhnya Muhammad itu adalah hamba-Mu dan Rasul-Mu. Disebut oleh para ulama, ada ulama menyebutkan dia buat kajian tentang zikir ini, Nabi suruh baca 4 kali. Nabi suruh baca 4 kali. Dia kata apa? Bila dia kira huruf dalam zikir ini, ada 90 huruf. Ada berapa? 90 huruf. Dan Nabi suruh baca 4 kali. 90 darab 4, dia jadi berapa? 360. Dan ini bertepatan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam tubuh manusia ni ada 360 sendi. Ada 360 sendi. Dengan maksud, bila seorang tu baca satu huruf daripada zikir ini, Allah Subhanahu wa taala bebaskan satu sendi dia daripada api neraka. Dan dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sepatutnya bagi setiap orang itu, setiap hari ini dia kena bersedekah. Dia kena bersedekah. Kerana Allah jadikan sendi dia ni boleh bergerak-gerak. Kalau orang pakai kereta pun, pakai motor pun, dia tukar minyak hitam dia kan. Jadi ni benda ni boleh bergerak-bergerak. Jadi apa? Patutnya kalau satu sendi dia bayar RM1, setiap hari dia kena bayar RM360. Tapi Nabi kata apa? Memadai bagi dia sembahyang sunat duha 2 rakaat. Tanda kesyukuran kepada Allah. Sebab itulah hadis ini dia ada link dia di antara satu hadis dengan hadis-hadis yang lain. Jadi sebab itulah kita baca hadis ini dan kita cuba amalkan. Sebab itulah dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia kata apa? Kekasih aku telah berpesan kepada aku 3 perkara. Pertama, untuk berpuasa 3 hari dalam sebulan. Yang kedua, untuk sembahyang witir, jangan tinggal sembahyang witir. Dan yang ketiga, untuk sembahyang duha. Sebenarnya sembahyang duha ini adalah satu tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itulah jangan tinggal sembahyang duha. Satu sembahyang yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itulah kita jagalah tentang sembahyang duha, tanda kesyukuran. Bahkan ada orang alim tu, ada orang mengadu kepada dia
terkena penyakit angin ahmar, lalu orang alim tu kata sembahyanglah duha, kerana dia akan melangsaikan sendi-sendi itu. Mudah-mudahan kita dapat jagalah sembahyang duha. Jadi para jemaah ikut saya, Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah alladhi la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Jadi pada jemaah sekalian, dalam hadis ini Allah akan bebaskan 1/4 daripada tubuh dia daripada api neraka. Dia baca 2 kali, 2/4. Dia baca 3 kali, 3/4. Bila dia baca 4 kali, maka seluruh tubuh dia akan dibebaskan daripada api neraka. Jadi ini berlaku, kita kena baca pada waktu pagi dan waktu petang. Jadi kalau pada waktu petang tu kita baca asbah tu, kita baca amsai tu. Kalau pagi asbah tu, bila petang baca apa? Amsai tu. Kita dah baca 2 kali, kita baca lagi 2 kali. Para jemaah ikut saya. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah alladhi la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah alladhi la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Jadi ini doa pada jemaah sekalian. Pagi pun kita baca, petang pun kita baca. Petang ni lepas zuhur boleh, lepas asar pun boleh pada jemaah sekalian. Sebab itulah kita setiap hari ni kita ada checklist yang sepatutnya kita buat. Kita dah baca ke tidak? Ini kita dah baca ke tidak zikir ni? Kita dah baca ke tidak zikir ni? Kita dah baca ke tidak zikir ini? Sebab zikir-zikir ini adalah penyelamat bagi kita. Sebab itulah tadi kita baca apa? Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi. Allahumma anta rabbi. Kita baca sama-sama. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'. A'udzubika min syarri ma sana'. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi para jemaah sekalian, dalam hadis tu Nabi kata apa? Jika dia baca di waktu petang lalu dia mati pada malamnya, dia akan memasuki syurga ataupun dia terkira daripada penghuni syurga. Dan jika dia mengucapkan seperti itu juga di waktu pagi lalu dia mati pada siangnya, maka dia akan memperolehi yang sama juga. Jadi sebab itu zikir-zikir ini sangat penting pada jemaah sekalian untuk kita baca sebagai apa? Persediaan kita. Persediaan kita, mudah-mudahan kita termasuk selain daripada kita mendapat apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita juga termasuk daripada golongan yang banyak berzikir. Sebab itu dikatakan, siapakah golongan yang paling banyak berzikir? Macam mana terkira seorang itu boleh dikatakan dia seorang yang banyak berzikir kepada Allah Taala? Disebutkan oleh para ulama, salah satu daripadanya disebutkan orang yang jaga zikir pagi dan petang. Jadi bila seorang tu jaga zikir pagi dan petang, dia termasuk daripada golongan yang banyak berzikir kepada Allah Ta'ala. Itu pertama. Ada juga disebutkan orang yang termasuk orang yang banyak berzikir kepada Allah Ta'ala adalah orang yang jaga zikir selepas daripada sembahyang. Sebab itu kita lepas sembahyang jaga zikir. Sibuk macam mana pun, kita hendaklah jaga zikir kita lepas sembahyang. Tak lama. Jadi kita baca
lepas sembahyang, supaya meletakkan diri kita orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kami meriwayatkan pada Sunan Abi Dawud dengan isnad baik yang tidak didhaifkan daripada Abdullah bin Ghannam Al-Bayadi As-Sahabi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berkata ketika berpagi, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la syarika lak, lakal hamdu wa lakas syukr. Ya Allah, segala nikmat yang aku kecapi di pagi hari ini semuanya adalah daripada-Mu saja, wahai Tuhan yang Maha Esa, yang tiada sekutu baginya. Bagimu segala kepujian dan kesyukuran. Barang siapa yang mengatakan begitu, maka dia telah menunaikan kesyukurannya hari itu. Dan barang siapa mengatakan serupa itu di waktu petang, maka dia telah menunaikan kesyukuran malamnya pula. Ini pun kita jangan lupa. Berapa banyak kalau kita nak kira nikmat kita daripada bangun tidur tadi. Daripada bangun tidur. Sebab itu bila kita bangun tidur, antara zikir dia apa dia? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahilladzi, dalam riwayat yang lain, alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi. Segala puji bagi Allah Taala yang telah mengembalikan ruh aku. Alhamdulillahilladzi radda alayya wa afani fi jasadi. Allah yang telah menyelamatkan tubuh badan kita, wa adzina li bi dzikri, dan mengizinkan kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik itulah bila seorang itu bangun daripada tidur. Ada orang tak bangun lagi. Malam tadi tidur, dia tidur terus. Dia tidur terus, tak bangun-bangun lagi. Tapi kita, Allah kembalikan ruh. Bukan setakat kembalikan ruh. Ada orang Allah kembalikan ruh dia, tetapi badan dia tak sihat. Tapi kita alhamdulillah, Allah bangunkan kita dan kita boleh bangun daripada tempat tidur. Ini satu nikmat. Kita merdeka. Tak ada orang yang bantu kita pergi bilik air. Sebab itulah ini nikmat yang patutnya kita syukur. Boleh pergi bilik air, boleh qada hajat. Qada hajat ini satu nikmat yang cukup besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Seorang itu dia tidak tahu nikmat tentang qada hajat ini, melainkan bila dia terkena batu karang. Kan? Orang terkena batu karang macam mana? Sebab itu dikatakan ada seorang tu kena batu karang, nak buang air tak boleh. Pergi doktor, injek RM80. Lepas tu baru boleh buang air. Bayangkan kalau setiap kali nak buang air kena injek, berapa banyak kita habis pada jemaah sekalian. Ini boleh buang air dengan mudah pada jemaah sekalian. Ini nikmat daripada Allah. Sebab itulah bila kita keluar daripada qada hajat itu, antara doa dia apa? Alhamdulillahilladzi azhaba 'annil adza wa afani. Yang telah menghilangkan perkara yang tak baik. Sebenarnya bila dah makan pun, habis makan kita kata alhamdulillahilladzi at'amana. Bila dah makan nak kena keluar pula lepas tu. Itu pun lagi sekali baca apa? Alhamdulillahillazi azhaba 'annil 'aza wa afani. Jadi ini nikmat yang kita boleh fikirkan, berapa banyak nikmat. Sebab itulah tak payah tengok yang lain lah. Bukan nikmat harta-harta yang lain, tapi tengok pada nikmat tubuh badan kita. Bersyukurnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala, betapa banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sebab itulah disebutkan ada seorang itu dia beribadat pada satu tempat selama 300 tahun. Kemudian dia dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia duduk tempat tu 3 tahun beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah perintahkan malaikat masukkan dia ke dalam syurga dengan rahmatku. Lalu dia kata apa? Dia tak nak masuk syurga dengan rahmat Allah taala. Dia nak masuk syurga dengan amalan dia selama 300 tahun itu. Lalu Allah perintahkan malaikat untuk nilai sebelah mata dia yang telah digunakan selama ini. Bila dinilai nikmat yang digunakan sebelah mata itu, tidak boleh langsai. Tak boleh langsai yang ibadat dia selama 300 tahun. Allah perintahkan humbankan dia ke dalam neraka. Akhirnya dia kata, ya Allah, masukkanlah dia ke dalam syurga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah nikmat yang Allah beri kepada kita ni, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Memang tidak terkira, terhitung kita nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang dia tidak tahu tentang nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, melainkan dia telah kehilangan nikmat tersebut. Sebab itu dikatakan, kerana terlalu lamanya seorang itu dalam nikmat, dia tak sedar itu nikmat lagi. Dia tak sedar itu nikmat lagi.
Itu yang bahayanya, kerana sudah terlalu lama dalam nikmat. Jadi sebab itulah bila seorang tu baca doa ni, zikir ini pada waktu pagi, dia telah menunaikan kesyukuran dia. Jadi sebab itulah kita ni kena jadi hamba yang bersyukur. Sebab Allah kata apa? Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sangat sedikit hamba Allah yang bersyukur. Sebab itulah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, ketika dia mengerjakan tawaf itu, dia mendengar ada seorang tu berdoa, Allahumma ja'alni minal qalil. Allahumma, ikut saya, Allahumma ja'alni minal qalil. Allahumma ja'alni minal qalil. Allahumma ja'alni minal qalil. Ya Allah, jadikan aku, masukkan aku dalam golongan yang sedikit. Lalu Sayyidina Umar pun jumpa dia. Sayyidina Umar tanya, apa doa itu tadi? Lalu dia kata, ya Amirul Mukminin, dalam Al-Quran Allah sebut apa? Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sangat sedikit hamba aku bersyukur. Rupanya paling banyak tidak bersyukur. Sebab itulah ulama mengatakan, kita bab nikmat ini jangan pandang yang atas, jangan pandang yang atas. Bab nikmat kena pandang yang bawah. Kalau seorang itu pandang yang atas, selama-lamanya dia tidak akan bersyukur. Dia rasa dia tak ada apa, sebab dia pandang yang atas. Kalau orang ada kereta, dia tengok orang ada kapal terbang, memanglah dia tak akan bersyukur, pada jemaah sekalian. Tapi kalau orang ada kereta, dia tengok orang ada basikal, pada jemaah sekalian, barulah dia bersyukur. Sebab itu ada disebutkan, Syekh kita cerita pada jemaah sekalian, dulu di Mekah itu, bila tiba hari raya, ada pelajar tu merasa sedih sangat kerana dia tidak ada kasut baru, pada jemaah sekalian. Hari raya kan, biasanya hari raya ni orang ada pakai pakaian yang baru, kasut yang baru. Jadi dia sedih sangatlah sebab dia tidak ada kasut yang baru. Lalu dia pun pergilah untuk sembahyang raya di Masjidil Haram. Bila dia sampai di Masjidil Haram, dia tengok orang sedekah tu tak ada kaki, pada jemaah sekalian. Dia tak ada kasut, orang tu tak ada apa? Tak ada kaki, pada jemaah sekalian. Barulah dia ingat balik tentang nikmat ada kaki. Sebab itulah kita, pada jemaah sekalian, ulama katakan jangan tengok yang atas. Kalau siapa tengok yang atas, selama-lamanya dia tidak akan bersyukur. Jadi sebenarnya Allah beri kita terlalu banyak, tak ada pun tengok pada tubuh badan kita. Kita boleh bergerak, kita boleh apa. Ini satu nikmat yang sepatutnya kita selalu ingat, yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah ikut saya, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la syarika lak, lakal hamdu walakas syukr. Ya Allah, segala nikmat yang aku kecapi di pagi hari ini, nikmat yang Allah berikan kepada kita, terlalu banyak daripada awal kita bangun tidur tadi, alhamdulillah. Kita fikir balik, sebab itulah bangun tidur alhamdulillah, keluar bilik air alhamdulillah, nanti makan, lepas makan apa dia? Alhamdulillah. Jadi sebenarnya ulama mengatakan, kalau betul-betul ni mulut kita ni tak boleh putus daripada mengucapkan apa? Alhamdulillah. Sebab itu dikatakan ada seorang tabi'in, Allah, dia anak dia meninggal. Dikatakan anak dia meninggal tu, masa anak dia nak masuk ke liang lahat itu, dia yang turun. Selepas anak dia meninggal, dia turun ke liang lahat itu. Akibat daripada itu, kaki dia ni kena penyakit dan terpaksa dipotong. Lepas tu ada orang jumpa dia, kan, ialah orang beri dia takziah, ucapkan dia besar. Dia kata alhamdulillah. Bila tengok kaki dia kena potong pun, dia kata alhamdulillah. Lalu orang kata semua, dia kata alhamdulillah. Lepas tu dia terangkan, sebenarnya apa? Allah beri aku beberapa orang anak, dia ambil satu je, ada lagi anak yang lain. Alhamdulillah, dia kata. Allah bagi aku 2 kaki, dia cuma ambil satu je, ada lagi satu. Alhamdulillah. Sebab itulah para jemaah sekalian, ini hebatnya orang yang ingat tentang
nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita mudah-mudahan jadi orang yang bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ada orang tu dia kata apa? Allah kan, dia tengok anak orang, masya-Allah anak orang itu macam tu. Lepas tu dia lupa. Dia lupa. Tapi bila dia tengok ada seorang tu pula anak kena penyakit macam-macam, Allah baru dia bersyukur. Sekurang-kurang anak dia ni boleh berdikari, tapi anak orang itu terpaksa diuruskan. Sebab itulah kita bab nikmat ini kena tengok yang bawah. Jangan tengok yang atas. Sambil itu kita berdoalah kepada Allah Taala, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Para jemaah ikut saya. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la syarika lak. Faminka wahdaka la syarika lak. Lakal hamdu walakas syukr. Ya Allah, segala nikmat yang aku kecapi di pagi hari ini semuanya adalah daripada-Mu saja. Allah yang hakikatnya Allah Taala yang bagi. Tapi jangan lupa berjemaah sekalian, kadang-kadang aduk melalui orang. Sebab itulah dalam hadis Nabi, kita berterima kasih kepada orang dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah. Ya Allah, segala nikmat yang aku capi di pagi hari ini semuanya adalah daripada-Mu saja, wahai Tuhan yang Maha Esa, tiada sekutu baginya. Bagi-Mu segala kepujian dan juga kesyukuran. Bahkan disebut oleh para ulama, bila kita sembahyang, antara yang kita ucap apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bahkan suratul Fatihah ini menjadi rukun sembahyang. Alhamdulillah. Kenapa boleh sembahyang? Boleh sembahyang, kan? Boleh sembahyang berjemaah lagi. Takkah kita bersyukur berapa lama hari itu tak boleh sembahyang berjemaah? Sekarang dah boleh sembahyang berjemaah. Dan kita syukur Allah Subhanahu Wa Taala beri kita peluang untuk beribadat kepada Allah Taala. Banding dengan saudara-saudara kita di tempat yang lain, nak beribadat, beragama itu satu jenayah. Beragama itu dikira satu jenayah. Jadi sebab itulah kita rebutlah peluang ini. Dan kami meriwayatkan dengan isnad sahih pada Sunan Abi Daud, Nasai dan Ibnu Majah daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW tidak pernah meninggalkan bacaan doa-doa berikut, baik di waktu pagi maupun di waktu petang. InsyaAllah kita akan sambung pada majlis akan datang. Wallahu alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita akhir dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahumma aslih lana dinal ladzi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.